macam balance lah macam tu. So phone kita tak ada. Yo, what's up guys? Welcome back to another video. Okay guys, sorry sebab aku kadang-kadang lambat upload. Kadang-kadang aku upload seminggu macam tu. Tapi, don't worry, aku still akan upload, don't worry gang. So hari ni kita akan cuba main Smartphone Tycoon 2. Jadi aku dah tengok dia main game ni. Game ni dia tentang kau kena bina telefon. Ya Allah. Okay, game ni korang kena buat telefon dah jadi billionaire macam Apple. Bukan Apple yang tu yang korang makan tu. Apple, iPhone semua. Jadi alright, let's start a new game. Malah aku cerita. Nah, company ni Allah. Nice. Okay. Nanti aku ajar korang. Malah tak ada tujuan time. Nice. So first thing first, kita kena cari orang tu. Okay, so kita kena pilih design dengan teknologi. Kita kena balance semua tu supaya dia setara, macam balance lah macam tu. So kita kena ambil yang paling not bad lah rating pun tu. Alright, macam ni kita ambil. Ni pun not bad gak. Terpaksa walaupun kau marah aku. Okay, kita ambil ni. Lepas tu kita lagi dua tempat. Oh my god tu. Tapi tengok gaji dia. Ah, tak apa eh, tu hantai je. Jangan. Aku. Kita ambil di Smart Frail. Nice. Nak pangkah mana gila. Ah, nice. Okay, macam tu. Kita buat phone pertama kita gang. Kita namakan dia. Okay, telefon ini. Nokia. Nice. Kita okay. Aku nak buat satu eksperimen ni tau. Apa kata kita buat telefon yang okay, so kita buat telefon yang paling pelik yang pernah dijual di dunia. Tapi aku yang buat. Right. So besar. Ni apa semua tambah. Smartphone angle apa je. Okay, full semua. Okay. Logo full marking. Clear warna. Fingerprint kita letak dekat the best place for the fingerprint. Okay, so kita lines nak ke apa-apa. Kita IPS. Okay, camera 16 megapixel, 2 megapixel. Okay, camera kita positionkan dia right there. The perfect place though. Okay, so nice. The pencil, apa-apa, RAM those. Eject. Nice. Harga boom. 2 years later. Okay, jual paling. Kalau phone ni kan, dia terjual paling terlaris. Contoh macam phone ni macam terlaris, memang semua orang beli ya kan. Aku akan buat semua telefon sama sebiji macam telefon ni. Serius. Kita tengok ada orang buat dulu. Okay, sementara robot tu aku tengok kurang. Okay, sebenarnya macam ni. Ni yang first ni macam button stop.
Kalau yang kedua ni pula, yang gambar macam korang habis balik universiti tu, ni macam research point tau. Korang kena kumpul supaya korang boleh tambah macam sesuatu yang baru, macam dapat office baru. Ya. Okay, so yang ni tak penting sangat. Yang ni upgrade. A few moments later. Sebelah ini semua kita tunjuk. Sebelum kita buat ni dulu, kita buat yang paling mahal. Okay, saya okay. Kau rasa dia tak? Kalau aku tekan create smartphone, kalau benda ni terjual paling mahal, aku akan buat phone yang sama. Sebiji. Okay, okay. Support once again. I'm going to buy this phone. Okay, okay. Kita tengok, kita tengok. Okay, 3,500 kopi. 11, 13, 20. 22 geng, 22 geng. Target kita 80. Ataupun sekejap, sekejap. Tengah naik geng. Geng, tengah naik geng. Yo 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 yo. Ya, ya, belum lagi, belum lagi, belum lagi, belum lagi. Ya, ya. Ui, memang. Ya, ya, dia naik lagi ke? Dia naik lagi ke? Kan dia naik lagi kan? Ui. Au. Ya, nice. 100,000 jualan. Nokia aja tu. Nokia aja tu, geng. Nokia aja. Okey, kita buat lagi. Nokia. Nokia. Bro. Ah, ambil kau. Kita buat yang sama. Apa ni kita buat ni? Ni apa-apa. Dere-dere. Position mata ah, biarlah situ. Sekejap. Kita buat kat atas ke? Memang nice lah. Lepas tu kalau volume button pun boleh tak atas juga. Oh, tak boleh lagi. Memang oh, boleh. Kita buat. Memang nice. Tak apa yang bukan telefon ni, tangan ni mesti gede macam sotong. Lepas tu dah kita ambil color warna putih. Eh. Eh, let's TV. Hitam biarlah dia. Logo marking, material fingerprint, bawah sekali the perfect place. Eh, boot. Okay, dah lepas tu design tepat. IPS. System megapixel, center megapixel style. Letak kamera dia dekat sini. So kalau korang nak tengok gambar, kalau korang beli telefon ni, jangan beli. Okay, so lepas tu ni, ni. Lepas tu ni ni jack. Ni tak atas ni. Paling mahal macam tadi. Right, kita tengok geng. Nice. Right, right. Ini new office eh. Lepas tu korang upgrade, korang dapat office baru. Dan kita boleh hire orang baru. Okay, so kita boleh ambil contohnya macam ni. Not bad. Okay juga. Kita ambil apa lagi ni. Kita ambil Rakim. Kita ambil seorang lagi, seorang lagi. Kita ambil ni. Kopi sikit siapa weh? Kopi sikit siapa? Nice. So semakin ramai kita buat, semakin cepat diorang kerja. Semakin cepat diorang kerja, phone kita semakin bagus. Semakin bagus phone kita, phone kita semakin bagus. Jadi bagus lah. So bila phone kita semakin bagus, kita upgrade semua. So kita punya main priority, kita punya main priority adalah untuk kalahkan Apple, geng. Apple, kalau tengok balik kat sini. Oh, Apple. Apple tu Samsung. Samsung. Samsung G. Kalau tu lepak G tu tahu, geng. Okay. Mana pangkal ni? Ya Allah Akbar.
So kita kena kalahkan Apple eh, dengan dengan Samsung G. Okay. A few inches later. Okay, done. Paling mahal. Alright, Nokia Pro. Nice, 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 nice. 6 of 10. Aku, ya Allah. 6 of 10, geng. 6 of 10 tu. Phone sub. Tap. Kita. Kita kena sabar, geng. Kita kena sabar. Kita kan pun Nokia. Kita kena sabar, geng. Nokia, Nokia yang yang zaman modem ni, ni kita buat ni. Biasa tu ada kritikan, kritikan season yang biasa tu. Okay, kita nak balik. Dia dapat potong tak adik dia? Eh, dia dapat potong tak abang dia? Haa, gitu, geng. 120 3 4 1 150. Nice, geng. Memang gempak tu. Okay, geng. Thanks for watching. So, kalau korang nak video ni lagi, korang subscribe, korang hit the like button. So, thanks for watching. See you guys in the next video. Bye-bye.